Timbalan yang dipetua telah pun memberi amaran hari itu kan, bersabit dengan kepala bapak. Jadi tarik balik lah, tarik balik. Baik. Saya akan memandangkan yang berhormat larut tersinggung dengan kenyataan kepala bapak kamu. Saya akan tarik balik kenyataan kepala bapak. Itu saya dengar. Itu paling-paling tidak bersopan ya. Tarik balik. Kalau tidak, saya suruh keluar. Iyalah, tapi jangan guna perkataan yang kesat sebegitu dalam Dewan Yang Mulia ini. Siapa yang sebut tadi? Tarik balik. Muhammad, kalau hari-hari dia guna perkataan macam itu... Saya menyuruh supaya tarik balik perkataan yang kesat itu. Ini lagi dahsyat daripada kepala bapak. Ini tidak memberikan apa-apa faedah pada Dewan Yang Mulia ini. Tarik balik. Tuan Dia Petua, oleh kerana kita nak beri pengajaran pada dia, tak apa, saya tarik balik. Terima kasih. Jelutong, sila tarik balik. Saya tarik balik, Tuan Speaker. Ya, soalannya soalan? Soalan saya... Tuan Speaker suruh dia cakap saya, promise tak akan buat lagi. Kalau yang berhormat larut tak ganggu saya takkan guna. Okey. Tu ada quid pro quo. Jangan ganggu dia dan dia tidak akan menggunakan. Yes, tarik balik. Saya tak dengar bukan, tarik balik. Tarik balik. Tarik balik. Larut, padang muka larut.